TMJ dedah JDT tidak berminat untuk dapatkan Kobe J. Chong. Pemilik kelab Johor Darul Takzim, Tunku Ismail sebelum ini menafikan bahawa JDT cuba untuk mendapatkan penyerang baru yang kini beraksi di kelab Liga Ecuador, Barcelona. Francisco Fidrisiuski yang tular selepas wartawan Sukan Eropah mendedahkan perkara tersebut. Kini, TMJ juga turut menafikan JDT berminat untuk mendapatkan pemain warisan, Kobe J. Chong yang kini berada di Malaysia untuk berbincang dengan beberapa kelab Liga Super yang berminat untuk mendapatkan khidmat beliau. Khidmat beliau pada awalnya dikaitkan dengan beberapa kelab di Liga Super iaitu JDT, Selangor dan juga Terengganu menerusi laporan wartawan sukan, Zulhelmi Zainal Azam. JDT sudah mempunyai ramai pemain yang berkualiti di bahagian tengah dan serangan. JDT juga masih lagi mengekalkan rekod bersih di dalam liga mahupun di piala-piala domestik. Berita terbaru dikhabarkan, Kobe J. Chong kini sedang menjalani latihan bersama skuad The Red Giant sepanjang berada di Malaysia. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.